lepas dengan season ni antara season ni aku confident tu. Aduh. Boleh boleh masuk grand final, boleh champion. Oh, itu nama aku tu, Korn. Thank you doh Muhammad. Eh, Muhammad Nur Azhar tadi bagi 2. Siapa? Adik Pak Cam bagi 1. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sorry tak perasan dah tadi. Oh, oh. Keraslah buff korang. Aku nak buff tu. Aish, dah dapat dah tu. Sikit lagi. Sikit lagi, sikit lagi. Yes. One shot, one kill. Kau ada B, kau ada B. Yeah. Nice. Time to teach you guys a lesson. Boleh dah, mati ni. Lompok. Trik ke bawah. Dari tadi jumpa link. Yo, tak tahu lah kenapa dong semua. Suka pakai link lah sekarang. Oh, dah alti, dah alti. Dah alti, dah alti. Tu nama skin aku. Link OP ke sekarang? Yes. Tak tahu link OP tu sekarang. Bye bye. Dia tak ada flicker. Eh, ada free fire. Zara ada berapa account? Ah, tak ada. 2. Aku ada 2 account. Oh. Kita tak boleh kau. Wuih. Wah, I target ni tu. Bye bye. Kalau lima kali ni, ya, kalau lima kali, saya nak tanya.
Bye bye. Boleh tanya play off mula jam berapa? Play off mula jam 2 selalunya guys. Boleh lah nak ambil angle atas sebab ada minion dengan berlalu. One shot, one kill. Baru datang dah meninggoy dah member. Tengah biru ni. Mau eh maksa ni. Nak. Allahu akbar, tabrak dinding bosku. Amboi. Awak datang balik awak. Tak nampak. Tolonglah guys. Bunuh dia net. Oh tak jadi. Korn, oh korn. Korn, korn, baik korn. Linya laju. Dapat. Tolonglah bagi aku mana, ya Allah. Saya perlukan mana. Rapid boot lagi annoying lah sebenarnya. Untuk Franco kan. Nak tak nak kena ada rapid boot. Kasut cooldown tu boleh lah nak pakai. Tapi kalau korang nak annoying sih, boleh pakai rapid boot. Hey.
Hajar, hajar. Ke bawah. Kenapa nak ke depan eh? Kiri. Tembak. Ui, tembak. Masya Allah. Wih. Laju rollingnya. Siap doh. Ji jam, siap petang nanti nobar tak? Nobar lah, tapi aku tinggal. Aku rasa aku masuk nanti waktu contohlah kalau ada game kelima. Game kelima boleh lah sebab aku ada screen lagi. Dora comeback doh. Linya laju eh? Linya padu baby. Ya. Wuih, ni tak boleh buat main-main ni. Enemy dah late game lah guys. Wuih. Ya. Tapi sebab aku fleeting time bi. Didik. Ah betul dah. Tapi lambat lah Isyam. Laju rolling dia. Mana boleh ambil wall ni? Ke boleh? Boleh. Time to teach you guys a lesson. Launch attack. The enemy has slain Lord. One shot, one kill. Mana link ni? Sini sekali lagi. Bismillah Ling. Ini tak nak buff ke? Jangan bi. Diorang ramai yo. Sekejap, lot habis lah. Boleh bi. Boleh. Jangan kata kita kalah tu. Power gila link tu, ya. Hai. Tak kena. Time to teach you guys a lesson. Real fighter never runs.
Ui. Ui, ada lagi Immortal. Ui, minta. Ui, Rose Gold. Abun. Ah! Moai Winter Immortal Rose Gold. Tak relax kau ni. Wah. Oh my god. Bala. Jom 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 jom. Damage dealer, damage dealer. Request backup. Ada link, ada link. Jangan dong, jangan dong. Ada. Jangan mi, jangan mi. Ada lot, ada lot. Habis terus lagi mi. Kenapa dia macam giat kau? Dapat lunok boleh lah? Ya. Eh ni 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 ni. Tiga lah, tiga lah. Tiga lah, tiga lah. Ha. Ada dong, ada dong, ada dong kala. Alah lah. Kenapa pergi buat macam tu lah? Wih, Masha tu. Buffling ke? Diorang? Nah sir, Link tak ada buff. Diorang, diorang, diorang. Ha. One shot, one kill.
Santai. Memang macam tu guys. Victory. The best of the rest. The best never rest. Saya rasa